Saya ni harga dia. Siakat laut. Siakat laut. Oh tu. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sahabat-sahabat semua, kita berada di Permas Jaya di Pasar Tani Kekal. Jualan sayur daging. Sarapan pagi semua ada. Kongsikan Pasar Tani Kekal Permas Jaya. Sahabat-sahabat boleh ke Permas Jaya, nanti kita akan belikan Google Map. Sahabat-sahabat kongsikan, like, subscribe dan share. Kita tinjau-tinjau ke Pasar Tani Kekal Permas Jaya. Di ruang halaman masuk utama, banyak parking. Keperluan untuk meletak kenderaan ada, jangan risau. Pasar Tani Kekal Permas Jaya. Cendawan udang kari tom yam. Laksama eh? Apa? Dimsum. YouTube bang eh. Promote. Bantu. Hari-hari buka eh? Hari minggu. Oh, hari minggu je? Bukan hari-hari eh? Hari-hari pasang malam. Bukan sini? Hari minggu. Roti kuih. Kek kukus. Ji, assalamualaikum ji. Assalamualaikum. YouTube ji eh. Bantu. Homemade eh. Bantu promo ni. Meluangkan masa. Ke mana jual? Lain-lain hari kat mana jual? Memang kat sini eh? Ha, hari-hari. Tak. 3 hari lah, Jumaat, Sabtu, Ahad. Jumaat, Sabtu, Ahad. Ha. Kasih nombor telefon kat. Kalau nak bawa tempahan ke? Boleh. Ah, sebut. 019-7133-296. Rumah Jaya. Pasir Gudang eh. Okey kak. Jumpa lagi. Okey. Cikri Mertabak. Ini sikit je. Mertabak je. Ya. Michlop. Ya bang. Video sikit bang eh. Semungkul apa bang? RM7 eh? RM7. Ayam ada daging, ada telur. Daging, telur semua ada. Oh ni harga dia? Ni harga. Okey bang. Cendawan. Keropok cendawan eh? Pakaian ruang masuk utama. Datang. Ya. Tapawai. Tapawai ke apa ni? Sabtu Ahad je. Hari-hari tak jual? Online eh? Lain online. 012. Ah, okey. 725. Okey. 8554. Okey. Oh, kilang emas. Kilang emas. Kilang emas. Mas ke Julian ke? Ya? Julian. Orang muda eh. Orang muda. Harga terbaik eh. Ha. Niaga di Pasar Tani Kekal Permas Jaya. Okey. 012-742-7098. Julian eh. Julian juga ada produk kesihatan daripada hujung kaki sampai hujung kepala. Oh, bolo ni, bom bolo ni eh. Ha, yes. Satu apa ni? Yang viral ni RM6, rasa RM5. Oh, RM6, RM5 eh. Yang ni apa ni? Ni RM3.5. Produk kesihatan. Julian, ada kosmetik, minyak wangi, ada Forever. Oh, Forever Living. Olivera pun ada eh. Okey ke. Oh, ruang barang-barang kering, bawah roncit. Boleh dapatkan barang-barang roncit, barang dapur. Sayur, labu.
Ubi. Mi ya, mi. Sahabat-sahabat kongsi-kongsi maklumat-maklumat sayur segar di Pasar Tani Kekal Permas Jaya. Jom ni. Sini. Sayur ni harga dia. Ya kan? Beli apa? Sayur. Sayur-sayuran. Orang dapur kan eh? Ulam ada, ulam raja ada. Raja ni. Kalau di ruang basah, daging. Daging lembu, ayam dan ikan eh. Okey, jom. Daging apa? Lembu eh? Ah, lembu. Lembu segar kan? Muskan. Sekilo bang daging. Pio. 38 eh. Tulang 36. Tulang 36. Rusuk. Apa? Rusuk sama eh. 36 eh. Oh, harga boleh murah tu. Saya ambil ni eh, boleh. Ha. Betul eh. Oh, tak apa nampak. Di Pasar Tani Kekal Permas Jaya. Lagi mas. Okay. Ayam. Ya mas. YouTube. Sekilo bang ayam daging. 10.4. 10.4 eh. Kawalan. Kawalan eh. Harga kawalan. Ayam daging 10.4. Ayam daging 10.4. Oh, ni dia tempat ikan. Kita zoom sikit ikan. Ikan apa ni? Sekilo RM11. Jaket. Ikan krisi ya. Okay, jom, jom, jom. Ikan jaket. Sekilo 14. Ya kak? Promo lah kan eh? Ini ada harga ni, boleh tengok ni. Siakap. Ya bang? Ya, ya. Alhamdulillah. Sihat. Sihat. Alhamdulillah. InsyaAllah. Ikan 9 eh? Ikan keli eh? 9 eh? 9 putih eh? Sekilo 16. Sama orang eh? Sama dah. Dia sihir apa ni kak? Ini merah laut bang. Merah laut eh? Oh, ini cakap laut. Cakap laut? Cakap laut. Oh tu. Angkat bang angkat. Oh.
Nak angkat? Oh. Nak angkat jempol pun tak boleh ni. Oh, iyalah. Ya. Siakan laut ni? Ah, laut. Laut betul. Laut betul lah, Mak. Tapi kedabak je. Iyalah, iyalah, iyalah. Kilo apa ni? 24, 24. Okey, bang dapatkan siakat laut. Mantap, mantap. Di pasar kekal, pasar tani kekal. Remas Jaya. Siakat laut. Harga ada tera. Tu dia. Siakap laut. Okay, okay, ke stall selanjutnya. Merah RM44 ni. Mayong RM18. Di kamera RM44. Ikan tenggiri. Weh, tenggiri ya? Parang. Agak, serapan, serapan. Sambil, sambil. Sambil layan, sambil serapan. Ruang ikan, ruang ikan. Sahabat semua, kongsi-kongsikan like, subscribe dan share. Kita ke slot kedua. Slot kedua ni terlampau panjang. Okey, sahabat-sahabat, kongsi-kongsikan. Kita jumpa di slot kedua.